sekarang macam mana? Niat zikir, niat tegur lah maknanya. Niat zikir dalam masa kita tegur. Okey, baik. Dia dalam bab sembahyang berjemaah ni, dia ada satu bab dengan al-fatwa ala imam, mana menegur imam. Dan tegur imam ni dia boleh dengan dua cara. Pertama, tegur dengan perkataan. Itulah subhanallah. Bila kita lihat imam melakukan suatu kesalahan, itu khusus untuk orang lelaki lah. Manabahu syai'un fi salatihi, Nabi kata falu sabih li rijal wa safiq wal tusafiq li nisa. Adalah hadis Abi Daud dan juga Muslim. Daripada siapa? Nabi kata bila berlaku sesuatu dalam solat, maka yang lelaki dalam berkata subhanallah. Perempuan adalah menepuk-nepuklah. Mana perempuan tu kalau nak tegur, dia solat berjemaah sesama mereka, dia tegur dengan tepuk. Lelaki tegur dengan subhanallah. Nampak? Itu tegur dari sudut perbuatan imam. Imam ada buat perbuatan yang salah, maka kita tegurlah dengan cara seumpama itu. Tak kira lah imam tertinggal apa benda ataupun terlebih apa benda, dari sudut perbuatan maka kita tegur dengan subhanallah. Kita tak nak tegur dengan perbuatan juga, dan kita nak tegur dia bukan nampak kita imam ni. Satu lagi, tegur bila imam salah bacaan, macam bacaan Quran macam tu lah kan. Bila imam baca tak ingat, kita boleh tegur. Ataupun kalau imam tu tersalah baca, ayat tu lari sangat, kita boleh tegur, membetulkan balik imam supaya dia baca balik benda yang betul, maka diharuskan. Dan di sana adalah segelintir ulama dalam mazhab Syafi'i mewajibkan kita ni niat menegur ataupun niat zikir, tak dinafikan. Tapi sebagian juga tidak mewajibkan, selagi mana kita baca tu ayat Quran. Sebab ayat Quran ni memang confirm zikir, dan zikir dia tidak membatalkan solat. Sambung dua rakaat lagi. Bila kita tak cukup solat, kita sambung yang tak cukup tu lah. Dan kita tak perlu angkat takbir, balik. Kalau kita angkat takbir balik, dia jadi awal solat balik, kena sembahyang 4 rakaat. Mana kata kita tunggu bangun tanpa takbiratul ihram, terus kepada solat. Bangun, kiam lah, baca lah Fatihah, makmum naik ikut macam tu. Dia kesilapan imam ni dia banyak bentuk. Salah satunya macam abang sebutlah, dia terlebih rakaat. Dia dapat, kita dapat rakaat dah. Tiba-tiba dia tidak tasyahud akhir, itu maksudnya. Dia tunggu bangun. Maka makmum tak boleh ikut bila sudah terlebih. Kecuali kalau imam tu dia tertinggal benda-benda yang masih dalam rakaat solat, dia kena ikutlah. Imam lupa nak tasyahud awal, tuan-tuan tak boleh tasyahud awal. Tuan-tuan tasyahud awal, tanpa imam tasyahud awal jadi batal. Tuan-tuan kena bangun seumpama imam. Dan tuan-tuan tak perlu tegur imam pun kalau imam bangun. Sebab imam, kita mazhab Syafi'i, bila imam dah bangun tegur, dia tak boleh turun lagi. Kalau mazhab Ahmad tak apa, sebelum dibaca Al-Fatihah dia boleh turun. Tapi kita mazhab Syafi'i, kalau kita dah tegur, imam tu dah tegur, terlupa nak tasyahud awal, dia tak boleh turun. Kalau dia turun jadi batal solat. Dan kita pun makmum sama. Kalau imam terlupa tasyahud awal, dia dah bangun kan, kita tak payah tegur, kita cuma ikut dia saja. Dan sekarang bila dia sujud sahwi, kita pun kena sujud sahwi samalah, sebab kita pun tak baca macam dia. Andai kata dia tidak sujud sahwi, kita sujud sahwi bagi pihak masing-masing. Bila imam assalamualaikum, kita sujud sahwi bagi pihak kita. Imam tak sujud sahwi, mungkin dia terlupa. Okey, satu, nanti jap, tak habis lagi yang tu. Yang kedua, bila imam tu dia dah, kita dah tasyahud akhir, sepatutnya kita tasyahud akhir. Tiba-tiba dia bangun. Tuan-tuan tak payah bangun, tuan tegur dia subhanallah. Kan? Dia mesti perasan. Tapi kok dia tak perasan juga, dia semayang lah seorang-seorang. Kita terus solat mufarakah daripada beliau dan kita salam. Dia tak payah ikut bila dia lebih rakaat. Dan kadang-kadang kita tahu, kecuali kalau kita tak tahu.
kita boleh ikut. Nampak? Sama juga yang masbuk. Yang masbuk, bila imam sujud sahwi, tuan-tuan pun kena sujud sahwi juga. Dan kita tak ada masalah kan. Bagi kita mari rakaat keempat, tiba-tiba kita tengok imam sujud sahwi, kita wajib ikut imam tuan-tuan. Dalam sebagian besar perkara, ju'ilal imam liutama bihi, kita mesti ikut imam. Walaupun kita masbuk, tuan-tuan masuk masbuk, imam tadi pasal, macam imam tadi kan, dia terlupa tasyahud awal, dia kena sujud sahwi lah. Tuan-tuan datang lewat, masuk rakaat keempat, yang kata imam sujud sahwi, tuan-tuan kena sujud sahwi bersama imam. Kemudian tuan-tuan teruskan solat. Di hujung solat nanti, tuan-tuan boleh tidak sujud sahwi dan juga boleh untuk tidak sujud sahwi. Tapi sekiranya mazhab Syafi'i, kena sujud sahwi lagi sekali bagi makmum, kerana dia sudah lebih solat, lebih sujud tadi. Sujud sahwi tadi tak ada kena-kena dengan dia pun. Ha, dia terpaksa sujud sahwi imam sujud. Maka di hujung dia kena sujud sahwi. Tapi kalau tak sujud sahwi pun tak apa. Ha? Boleh? Macam tu. Dia kadang-kadang berlaku dalam jemaah ni benda-benda yang kita tak jangka kan? Dan ada makmum yang tak tegur pun. Saya puasa baru-baru ni tuan-tuan, saya sembahyang tarawih satu rakaat je, tak ada siapa tegur. Tuan-tuan tahu bila mereka tegur? Tengah moreh tu. Tengah moreh pun nak tegur. Takut masing-masing nak tegur imam pun. Tengah makan ni, ada suara dia tegur saya. Ustaz, tadi ustaz sembahyang satu rakaat kan? Saya kata, saya tak tahulah. Ya ke sembahyang satu rakaat? Ustaz sembahyang satu rakaat. Baru yang lain pun menyambut. Betul-betul tadi ustaz sembahyang satu rakaat lah. Huh. Kan? Dah mori pun nak tegur buat apa? Jadi tak cukup lah tarawih malam tu. Patut 8:33 jadi 11. Kini jadi 10 rakaat pula. Kan? Macam tu. Jadi kita kena tegur lah. Dah tegur tidak susah. Dan tegur boleh berkali-kali. Tuan tegur subhanallah. Kalau tak dengar, subhanallah, subhanallah. Jangan takut. Hak depan-depan lah tu utamanya. Kena tegur lah. Contoh dia macam tu. Boleh? Ada nak tanya lagi? Cukup lah.